Dek. Ayang ngambil bantal, Dek. Padek pahit. Ibu ngambil bantal, Dek. Baik. Ngambil dulu, Dek. Baik. Dek, ibu ngambil bantal. Ngambil bantal, Dek. Ayayay. Mau pahit-pahit-pahit. Yang pahit itu adik ya. Ya, adik. Adik kecut. Ya, baik. Bapak adik. Maya. Bu, adik. Ya. Bapak adik. Ayam. Pahit. Pahit. Yes. Mami. Iya. Ai. Di. Ai. Di. Ai. Ai abe. Ial. Ial dah pahit. Dok nak pahit. Iya. Ai. Ibu ngambil bantal lele. Ai. Aduh. Ibu ngambil. Sayang ibu. Ibu sayang dulu nak. Mau tak ambil bantal guys? Aduh. Ibu ngambil ya bantal ya. Ai. Adik tak maaf nak. Emak dulu. Ini cik. Tak, cik.